Hai, selamat kembali guys. Dalam video kali ini aku akan buat satu lagi sesi nyah kotak dan juga satu review ringkas berkenaan 1 jam. Sebuah jam ataupun utas jam. Dan untuk wrist check kali ini aku pakai Seiko 5 Sport yang baru tukar tali getah ni, sangat selesa dipakai, sangat ngam dengan color biru dia. And then untuk kali ni kita akan unbox dan juga review 1 jam daripada Citizen. Okay, Citizen. Kali ni jam ini bagi aku satu form factor unik. First time beli yang tali leather. My first ever leather strap watch. Dan juga satu form factor yang bagi aku sangat unik. Sebab tu kita nak akan unbox satunya kotak jam ni sebentar lagi. So without further ado, kita akan teruskan dengan sesi nyah kotak. Okay guys, kita sambung sesi unboxing kita, iaitu jam Citizen. Untuk kali ini kita akan unbox satu model Eco Drive, Citizen Eco Drive Stiletto guys. Okay, Stiletto. Ya, yeah. Seperti anda lihat. Okay, Citizen kotak sangat cantik. Okay, jika anda lihat secara dekat, ini adalah pantal nampak premium. Okay, pergi balik ke jam. Kita kembali semula kepada jam. Dan dalam kotak ni guys, ini adalah manual, manual dan juga international warranty. Okay, lain tak ada apa dalam ni. Okay, untuk jam kita ni adalah model AR3070 04L. Okey, Citizen Stiletto. Ini adalah jam tali leather pertama aku. Okey, yang menarik sekali jam ni guys. Okey, kalau kita tengok, ya, dia punya nipis ya, sangat nipis. Okey, 4.7 mm je. Okey, sangat nipis, bawah 5 mm, 7. Dia punya diameter lebih kurang 38 mm punya diameter. Sangat simple, sangat simplistik. Ni Eco Drive, dia dijana, di power ataupun dijana oleh cahaya asli seperti matahari ataupun cahaya lampu. Boleh menghidupkan Citizen Stiletto Eco Drive. Sangat ringan, Okey. Okay guys, dan kita boleh lihat di belakang jam ni, leather, dan made in China, genuine leather. Okay, dan di belakang kita boleh lihat dia punya back case, Citizen Stiletto Eco Drive. Okay, Japan movement. Okay, dan kita cuba di pergelangan tangan kita. Okay, hampir tidak perasan kalau pakai ni, memang hampir tak perasan bahawa jam ada di sebelah. Kalau kita biasa pakai yang berat-berat, okay, tengok dia punya nipis tu, sangat nipis di pergelangan tangan. This is one of the form factor. Okay, form factor yang lama dah mengidam. Kita ada banyak jam yang tebal-tebal, so this time kita terasa nak pakai yang sangat nipis. So this one is one of the most thinnest watch in the world right now. Okay, antara jam yang paling nipis yang berada di pasaran sekarang. Yang paling nipis yang aku tahu adalah Piaget. Okay, jam Piaget cost about 100,000 Malaysian ringgit. So this one
boleh dapat below RM1,000 kalau pandai cari di Lazada. Okay, and this one aku dapat dari official Citizen punya store lah di Mitsui KLIA. Very nice, stainless steel bezel, okay, solar powered, and a leather band, very nice. So simplistic dia punya rekaan ni, tak ada tarikh, tak ada apa, just untuk bagi tahu waktu sajalah. Dan dia punya dial dalam ni kalau tengok cahaya tu quite nice lah, tapi ada sedikit smudges. One is fingerprint magnet also lah. So itu saja guys, unboxing dan juga quick review jam Citizen Stiletto AR307004L daripada Citizen. Thank you guys for watching.